Hari ni ambil gambar mana? Oh, apa dia? LG house. Alif ni. Jalan baik. Mana kena tak apa eh? Sama dulu. Sembang. Aku nak tengok kestabilan dia. Ya, okey. Kat sini kita ada apa? Ni. Kita ada RS4. RS4 2.5. 2.9. 2.9 baru RS3 2.5. Oh, RS3 2.5. Okey, ni RS3.